Sama apa? Happy anniversary. Cakap. Happy anniversary pangah. Mak ngah. Kan. Mai apa? Mai apa tu? Maaf. Mai tisu. Ha. Elok lah tu, main tisu. Suka tu. Ha? Nami. Muka kusyuk. Oh, berjaya lah tu. Cubik dengan ayah. Siat je. Jangan makan. Jangan makan. Ayah. Tapi ya. Makan tisu ya. Hey. Macam tak makan. Hey. Jangan makan tisu. Tengok kerut. Orang kata kerut. Tengok tu. Nak siat-siat je. Tengok dia acah-acah pula. Geranya aku budak ni. Orang tak bagi lagi dia buat. Elok dah tu. Pandai dah tu.